Sistem pendidikan di Amerika Syarikat adalah antara sistem yang paling tidak sama rata di dunia. Kebanyakan pelajar menerima peluang pendidikan yang jauh berbeza mengikut kelas sosial mereka. Hal ini dapat dilihat dari segi pembahagian dana untuk sekolah yang tidak sama rata. Sekolah yang berada di kawasan high-end secara lazimnya menerima 10 kali ganda lebih banyak dana berbanding dengan sekolah yang berada di kawasan urban poor. Seterusnya, kita beralih kepada kesan peluang pendidikan yang tidak sama rata di Amerika Syarikat. Pertama sekali, ketidaksamaan peluang dalam pendidikan menyebabkan masyarakat minoriti di Amerika Syarikat mengalami beberapa dilema sepanjang sesi persekolahan mereka. Prinsip berkelakuan seperti orang berkulit putih mengakibatkan golongan Afrika Amerika khususnya merasakan diri mereka tidak dihargai. Hal ini disebabkan semua orang hanya mengutamakan golongan kulit putih. Perkara ini pastinya mengakibatkan golongan muda ini mempunyai masalah tekanan perasaan dan mungkin sehingga tahap untuk membunuh diri. Statistik menunjukkan kes bunuh diri oleh remaja semakin meningkat pada 2016 dan 2018. Data menunjukkan kanak-kanak berkulit hitam mempunyai kes tertinggi bagi kes bunuh diri. Sumber juga menunjukkan pada 2019, 73% kenaikan cenderung untuk membunuh diri. Ini bermakna situasi ini seperti menjadi semakin teruk dan tiada perubahan dalam etika masyarakat di Amerika Syarikat. Perkara ini akhirnya menyebabkan pelajar stres dan kurang berminat untuk menghabiskan persekolahan ataupun mereka tidak mencuba untuk meningkatkan grade mereka. Kesannya, pada tahun 2017, peratus pelajar berkulit hitam yang berjaya menghabiskan pelajaran di universiti hanya 38% berbanding pelajar berkulit putih iaitu 62%. Perbezaan yang amat ketara ini memberi impak besar terhadap orang berkulit hitam dalam mendapatkan kerja selepas tamat belajar. Perkara ini menyumbang pula kepada peningkatan kadar pengangguran. Kesan seterusnya ialah kemiskinan. Ketidaksamarataan pendidikan ini akhirnya menyebabkan kesan ini berlaku seperti dalam suatu kitaran yang tiada penaman. Anak-anak yang miskin sukar untuk mengubah hidup mereka menjadi lebih baik kerana tidak mampu untuk mendapatkan pendidikan yang sewajarnya. Ini kerana kos pendidikan di peringkat universiti yang cukup tinggi di Amerika Syarikat. Pendidikan yang dibayari oleh kerajaan Amerika Syarikat adalah sehingga sekolah menengah. Selepas itu, mereka perlu berusaha untuk mendapatkan tempat yang terhad akibat sesetengah institusi yang mempunyai kuota berdasarkan bangsa. Namun, kajian menjelaskan bahawa orang yang tidak memperoleh diploma sekolah menengah pada usia 20 tahun adalah berkemungkinan 7 kali lebih miskin secara berterusan dalam usia 25 hingga 30 tahun. Ini jelas menunjukkan kitaran hidup masyarakat kulit hitam yang tidak dapat pendidikan sewajarnya. Selain itu, pengangguran turut menjadi kesan pendidikan tidak sama rata di Amerika Syarikat. Tidak kira di Amerika Syarikat mahupun di Asia, kelayakan pendidikan menjadi sesuatu yang kritikal dalam aspek pemilihan pekerja. Golongan yang tidak mendapat pendidikan, dalam erti kata lain, tidak mempunyai diploma sekolah tinggi atau ijazah universiti, mempunyai peluang yang sangat tipis untuk memperoleh pekerjaan. Justeru, kemungkinan untuk mereka jatuh ke dasar tumpukan adalah sangat tinggi. Akhir sekali, kadar jenayah turut meningkat dengan wujud jurang pendidikan antara masyarakat di Amerika Syarikat. Berbalik semula kepada peratusan graduan yang berbeza antara bangsa, pelajar minoriti yang tidak mempunyai peluang untuk graduasi cenderung untuk melakukan jenayah.
Menurut statistik daripada Jabatan Keadilan Amerika, orang kulit hitam menyumbang 39.4% dari penjara dan populasi penjara pada tahun 2009. Diikuti dengan orang berkulit putih 34.2% dan Hispanik 20.6%. Kesimpulannya, diskriminasi pendidikan terhadap golongan minoriti mendatangkan banyak kesan yang akhirnya menyumbang kepada peningkatan kegiatan jenayah. Kurangnya pendidikan menyebabkan masyarakat bertindak di luar kawalan tanpa mengikut undang-undang. Pengangguran yang berpunca daripada ketidaksamarataan pendidikan menyebabkan masyarakat yang terlibat berkelakuan seperti tidak beretika sehinggakan sanggup melakukan jenayah demi menyara kehidupan mereka.